Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa di Mobile Congress 2017. Dan sekarang Nisa berada di acara pengumuman oleh Samsung. Dan di hadapan Nisa sekarang adalah peranti yang baru diumumkan oleh Samsung, iaitu Galaxy Book. Galaxy Book didatangkan dengan dua variasi, iaitu bersaiz 10 inci dan juga bersaiz 12 inci. Versi 10.6 inci menggunakan panel LCD, manakala versi 12 inci menggunakan paparan panel Super AMOLED. Selain daripada saiz skrin yang berbeza, chip yang digunakan juga berbeza mengikut dua variasi ini, di mana Galaxy Book 10 menggunakan chip Intel Core M3 dan Galaxy Book 12 pula menggunakan chip pemprosesan Core i5. Kedua-dua versi menggunakan Windows 10 dan seperti anda sedang lihat sekarang ini, peranti ini boleh digunakan juga sebagai tablet dengan mencabut papan kekunci daripada tablet ini. Samsung Galaxy Book ini turut menyokong fungsi S Pen dan juga Samsung memperkenalkan pensel pintar terbaru kerjasama dengan Staedtler yang dipanggil Noris Digital untuk Samsung. Jadi kedua-dua S Pen dan juga Noris Digital untuk Samsung ini boleh digunakan pada Galaxy Book. Untuk kapasiti storan pula, Galaxy Book mempunyai 128GB yang boleh ditambah sehingga 256GB storan dalaman. Buat masa ini, harga Galaxy Book ataupun tarif pengeluarannya di pasaran masih lagi tidak diketahui dan tidak diumumkan oleh pihak Samsung. Jadi sekian daripada saya, Nisa, di Mobile Congress 2017. Yosh!